Dua bekas menteri, Zuraida Kamarudin dan Rizwan Mat Yusof, dilantik sebagai timbalan Presiden NGO Muafakat Nasional. Presidennya, Anwar Musa, turut mengumumkan pelantikan penceramah terkenal Ridwan T. Abdullah dan bekas ahli Parlimen Segamat Edmund Santara Kumar ke jawatan itu. Beliau mengumumkan pelantikan itu selepas mempengerusikan mesyuarat Dewan Tertinggi MN pertama selepas ditubuhkan bulan lepas. Zuraida, bekas ahli Parlimen Ampang, dipecat daripada Parti Bangsa Malaysia pada 27 Disember lepas bersama 10 individu lain selepas didakwa melanggar disiplin parti. Rizwan ialah ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu.